Okey, kalau tuan-tuan semua yang datang sini, boleh sebenarnya bagi saya ambil gambar boleh, tapi cuma jangan parking tepi sangat macam ni. Kalau boleh ke dalam sikit macam ni. Lebih selamat sikit lah. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down, they wanna rise up while you drown. Alright guys, welcome back to Zuanhardie Family Channel. Hari ni kita dekat highway Temiang. Jalan hari kita bersama dengan 3 jentera. Kita ada Harley Davidson Iron, betul? Iron, kita ada Z, Kawasaki Z 250 dan TRK 250. Ni dia jenteranya. Dan tu ownernya ni Harley Davidson. Ownernya Harley Davidson. Berapa cc ni dia? 883 Iron 883. Iron 883. Siapa berkenan? Ni dia dengan dia pakai belting. Dan ini Kawasaki. Dia kelebihan dia 2 silinder. 2 silinder. Dah berapa lama pakai? Daripada 2013. 2013 pakai. Dia sendiri lah. Dan ini TRK, ni owner dia. Macam okay, yes. So inilah dia highway Temiang guys. Saya first time sampai sini. Tempat dia cantik, view cantik. Tapi kalau boleh jangan berhenti tepi jalan Berhenti di tepi betul-betul jalan. Jangan berhenti di tepi jalan. Jangan, itu semua tak boleh. Bahaya tu. Okey, kalau tuan-tuan semua yang datang sini, boleh sebenarnya bagi saya ambil gambar boleh, tapi cuma jangan parking tepi sangat macam ni. Kalau boleh ke dalam sikit macam ni. Lebih selamat sikit lah. Tapi yang kat depan sana lagi tu, itu tak boleh lah sebab terlalu hampir dengan jalan. Okey, yang itu yang menyebabkan kesalahan di sini undang-undang. Kalau macam ni bagi saya tak ada masalah lah. Atas budi bicara. Okey. So ini adalah jentera 250 Kawasaki jentera 250 tahun 2013. Okey, yang ini versi yang kedua lah. Yang pertama tu yang di hitam tu. Ni yang kedua ni putih merah. Okey, so ini Z250. Dia versi naked. Okey. Tapi untuk tuan-tuan, pengetahuan tuan-tuan dan perempuan semua untuk versi naked 250 sekarang ni yang keluaran Modernas Kawasaki harga sekarang dah murah tuan-tuan. Harga dah murah. 19,000 dah boleh dapat dah sebiji. Dengan yang sekarang ni, yang sekarang saya beli ni 22k. Belum lagi on road. Jadi kalau tuan-tuan rasa yang ada duit lebih, rasa mampu, insya-Allah boleh ambil satu 250. Check it out. Seterusnya ini adalah motor Harley Davidson Okey, Harley Davidson ni buatan daripada Amerika Syarikat. CC dia 883 tuan Betul. 883 Sportster. Ni 883 Sportster. Nombor plate ni
bukan setakat nombor, ada maksud. Ada maksud di sebalik tabir dia. Okey. Jadi so motor ni motor jenis santai. Dia bukannya untuk motor rembat, saing-saing macam apa? Motor-motor biasalah. Ini minta maaf dia iklan sikit. So ini motor-motor santai. Okey, ini owner dia. Okey, owner ni baru pakai berapa lama bang? Baru pakai 3 minggu. Baru pakai 3 minggu. So Sportster ni model yang terakhir yang telah ditamatkan oleh Harley Davidson lah. Tahun ni lah. So lepas ni dah tak ada Iron 883. So keluaran terakhir dia yang ini lah. Ni keluaran yang terakhir dia. Ini dah kategori limited edition. Dah tak ada ni, mungkin lagi 5, 6, 10 tahun orang akan cari balik. Tapi apa yang ni engine dia V-twin tuan-tuan V-twin. V-twin dia bergerak macam V lah. Selalu kalau yang macam ni, dia macam ni. Dia lain sikit. Dia ada goyang macam ni sikit. Pun lain sikit lah. Okay. So cara jaga dia macam sama je macam motor biasa, minyak hitam kena tukar apa semua. Tapi lagi cantik hantar dekat service center lah. Lebih terjamin lah kan. Kalau apa-apa hal, motor ni ada warranty lagi. Tapi ini motor cruiser untuk santai. Jangan lupa like, share dan subscribe. Okey. Itu dia, tadi dah 2 jentera. Yang ini biasalah, korang dah tahu dah motor aku, iaitu TRK 251 warna kuning. Okey lah, not bad kan, boleh santai-santai. Tapi dia satu piston, satu silinder. Corner sedap. Naik bukit tadi agak kurang sikit lah. Tapi sempoi penjagaan dia macam biasa lah kan, sebab kita jalan jauh selalu. So inilah dah lama tak ride. So dapat ride dengan sepupu-sepupu, amatlah best lah. Pusing punya jauh sampai juga kat sini, Temiang highway ni. So itu sajalah untuk hari ni. So jumpa lagi dia akan datang. Atas ni sejuk macam kat New Zealand lah. Okey, jumpa lagi. Okey. Kita tarik lagi, tarik belakang.